Jangan macam cakap tentang ketegangan lah. kita boleh mungkin transisi kepada uh, Chapter bab pertama, pembina buku tu tentang dekat-dekat uh, pertama selepas mereka lah. Eh. Uh, ha. Dari gambaran keseluruhan tadi kita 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 beralih kepada dekat-dekat pertama selepas mereka. So pada tahun-tahun awal ni orang orang Melayu itu tiba jadi minoriti uh, di Singapura, eh. tetapi masih majoriti kalau kita lihat rantau uh, nusantara ni lah. Eh. Jadi bagaimana realiti dua ini inilah membentuk identiti kita sebagai Melayu di Singapura dan juga rasa kekitaan ni ketika tu. Ya Saya ada mencatat dalam buku saya ini hmm, lawatan atau ziarah uh, timbalan Perdana Menteri Malaysia ke Singapura Almarhum Tun Abdul Razak tahun 1964. Itu ketiga itu, apa, Rusuhan Kaum, ingat, eh? ya? Yeah. 1964. Dan dia membuat suatu, uh, satu hujah, eh? yang menyatakan orang Melayu Singapura dengan orang Melayu Malaysia ni serupa, mm. uh, serupa, tapi tak sama. Ya, serupa, tapi tak sama. Mana kita boleh lihat sama, kan? Muka, kulit, warna kulit ke, uh, bentuk hidung ke, bentuk, uh, sama, eh tapi lain dia punya jati diri dia. So dia nampak lihat bahawa identiti Melayu Singapura itu sudah agak berlainan dengan identiti Melayu Malaysia. Walaupun pada tahun-tahun awal tahun-tahun 60-an, sudah lihat. Itu sebagai dia punya kesimpulan dia. Sangat-sangat mendalam eh, kesimpulan dia. Jadi bermakna, walaupun kita seumpun ya bahasa, bangsa, budaya semua, tapi apabila orang Melayu Bermastautin di Singapura. Cara hidup, kelakuan dia, cara you know, berbahasa, berbudaya, semua agak sudah nampak kelainan dia. Eh? Dan apa ni, um, dan selepas itu, walaupun kita sudah berubah menjadi daripada masyarakat dominan majoriti kepada masyarakat minoriti yang subordinate, eh? tetapi dalam pembangunan identiti Melayu Singapura kita di rakyat kira lah dengan kemasukan-kemasukan daripada budaya-budaya lain. Hmm. Oleh kerana kita kita koeksist atau hidup bersama dengan bangsa Cina, India, apa ni Serani dan sebagainya dan budaya Melayu ni tidak tidak hanya uh, sangat tertutup eh dan hmm. kepada pengaruh-pengaruh jadi oleh kerana itu kita lihat identiti Melayu Singapura juga berubah juga. Walaupun kemelayuannya ialah inti jati diri tapi ada dia punya perkayaan uh, perkayaan daripada budaya-budaya yang lain juga. Tapi keterbukaan yang Haji Alimi katakan tu ada satu yang semula jadi atau satu yang mencabar untuk masyarakat kita pada mungkin awal 70-an dan, ya saya juga ada menulis dalam buku saya bahawa budaya itu adalah satu uh, perkara yang hidup. he? Hmm. Eh? It's a living organism. Jadi kalau hidup tu dia berubah. Evolusinya. Ya, kalau kita lihat, eh? uh, apabila uh, Singapura merdeka 65 eh? dengan budaya budaya eh, meritokrasi, uh, silang budaya atau multiculturalism dan secularism kita dapat lihat bahawa budaya Melayu juga berevolusi, hmm. eh, berkembang, berkembang dan dan dengan kemasukan kemasukan dari budaya masyarakat lain dalam senyap senyap ya eh, kita dapat lihat satu pengukuhan budaya masyarakat Melayu sehingga nampak kejayaan. Eh, kita lihat tahun 60-an, 70-an, 80-an Sampai 90-an kita lihat sudah muncul satu angkatan. Eh? Satu uh, gelongan, gelongan profesional. Uh, orang Melayu muda yang lebih berpendidikan, lebih berkelayakan, lebih berupaya. Dan inilah satu sumber yang sangat baik sekali untuk uh, masyarakat Melayu Islam pada tahun-tahun 90-an ke atas. Tapi sebelum kita mencapai era 90-an itu, hmm. contohnya individu atau golongan seperti Cikgu Melayu Haji Alami tu eh yang rasa ketidakpuas hati lah kan uh. mungkin lah kerana mereka rasa setelah berpisah Melayu, Singapura got the bad end of the deal lah eh hmm. bagaimana ialah perjalanan tu lah Haji Alami terlalu mungkin uh. muda kata gitu tapi dari segi your observation lah sebagainya yeah. tapi saya walaupun saya masih muda lah daripada Peter Becker tapi kalau dah lapan puluhan dah jadi baru lulus dari universiti kan? Jadi masih muda lagi lah, dua puluhan ya. Eh? Tapi saya lihat angkatan pemimpin masyarakat Melayu Islam pada masa itu merupakan ramai pendidik-pendidik Melayu Islam kita. Ya, alhamdulillah, saya sangat terpegun dengan mereka. Hmm. Saya mendapat banyak inspirasi daripada mereka. Oleh kerana komitmen, semangat perjuangan mereka tu sangat kuat sekali. Misalnya Cikgu Sirik Sanif eh, Ia sebagai role model role model saya. Almarhum uh, Ahmad Ilahi, Secretary General Majlis Pusat itu juga role model saya yang saya sangat belajar banyak sekali pengalaman mereka. Jadi saya lihat 80-an itu wow, you know, dia the itu you know, masa pendidik-pendidik Melayu Islam merupakan uh, kepemimpinan utama masyarakat. Apa pendapat mereka Jamil? Orang muda mungkin kurang memahami. Tapi ya, yeah, um, dan mereka menggerakkan, membangunkan mendaki tahun 82. Saya lihat, saya menyertai kongres mendaki 1990. saya berinteraksi banyak sekali dengan pendidik-pendidik Melayu kita atau CPJK Melayu kita. Alhamdulillah semangat kental, you know, untuk per, uh, perjuangan. Tapi, Uh, ini tidak boleh salahkan sesiapa sebagai guru tu dia mereka sangat sibuk eh mm. dalam apa ni sistem sekolah jadi tidak begitu aja banyak masa diluangkan untuk membangunkan seterusnya mendaki dan juga mereka juga uh, tidak di mungkin dari segi latihan pendidikan dari segi analisis problem analisis ataupun menyelesaikan problem ke atau isu diagnosis ke apa Mungkin kuranglah sikit. Hmm. Ha, jadi oleh kerana itu, uh, walaupun mendaki uh, di, tu, di di, di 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 di, di, asaskan, eh, dengan saya, dan saya baca, saya membuat kajian, semua strategi rekomendasinya Allah makgah betul lah, solid ah Hmm. You know kalau orang putih kan mind blowing. Hmm. Oh, apa ni awesome ah <laughs> ha. tapi daripada segi pelaksanaannya, hmm. daripada segi follow upnya. Perdana Menteri Lee Kuan Yew berjanji untuk apa mendapatkan bantuan pemerintah, bantuan yang bukan Melayu Islam untuk membantu Melayu Islam. Tetapi follow up tidak kurang ada. Hmm. Jadi oleh kerana itu, walaupun mendaki di, apa ni bangun sebagai sesuatu yang saya lihat optimis, eh? Hmm. tapi sayangnya agaknya macam lepas tu dia agak uh, menurun. Lah. menurun eh? tak tak menjadilah. Ah oh, itulah tahun la, la, uh, tahun tahun 80-an yang saya telah tulis di buku saya ini eh. Ya. Yeah. Hmm. -da dalam dekat-dekat pertama juga selepas merdeka juga hmm. ada istilah masalah Melayu Islam. Uh, juga saya ada ada, ada di, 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 di sikit dalam buku Haji Alam itu. Tapi on hindsight lah eh. Hmm. Um, adakah ini satu label yang bermasalah? Atau sebenarnya memangkin masyarakat punya semangat untuk you know address the problem you know hmm. uh, masalah melayu Islam atau dalam istilahnya Malay Muslim problem itu uh, wujudnya bukan selepas mereka. zaman penjajahan sudah ada hmm. eh misalnya dari segi pendidikan heh uh, penjajah British tidak begitu menekankan pendidikan lebih kepada pendidikan aliran Melayu dan sedikit vocational training. Itu aja. Itu pun sampai darjah 6 aja. Selepas PAP apa ni mendapat kuasa daripada 90 1959 ah baru dilanjutkan pendidikan tu sampai ke peringkat menengah. Okey. Itu pun eh dalam bahasa Melayu. Jadi apabila Singapura bertukar kepada satu apa di sistem eh science, matematik, english, technology eh orang Melayu belum ada lagi sistem pendidikan yang arah ke, ke ke situ. Jadi oleh kerana itu banyak sekali masalah. Bukan hanya masalah pendidikan, masalah sosial, masalah ekonomi, even masalah politik juga. Jadi uh, masyarakat Melayu dilanda menghadapi masalah pelbagai dimensi. Jadi dari segi bahasa, lebih mudah kalau kita cakap hanya Malay Muslim Problem. Ini sebagai suatu kata-kata, eh? catch all lah, yang mempunyai banyak sekali dimensi. Jadi senang, tak ada tak payah cakap panjang. Why is that Malay Muslim? Jadi bukan hanya untuk uh, apa, melemahkan semangat orang Melayu ke apa tidak tapi hanya kemudahan berbahasa hmm. je hmm. tapi cakap tentang sistem pendidikan lah ha. Uh. kita juga boleh argue lah kan that ada community Chinese community juga menghadapi cabaran yang sama kan banyak sekolah yang menggunakan bahasa Cina juga kan ketika itu jadi bagaimana mereka dapat bagaimana ia berbeza lah antara masyarakat Melayu dengan masyarakat majoriti ketika itu kan penekanan dalam sistem pendidikan tu untuk aliran Cina Tionghoa eh uh, mereka sudah apa ni penekanan pada matematik sains semua sudah ada dia only only bahasa dan buku-buku mereka dalam bahasa Cina tu ada juga sains bahasa uh, apa ni subjek sains subjek matematik Ini inilah kita kekurangan bagi pendidikan uh, Melayu sekolah Melayu kita oleh kerana itu pada tahun 1970, KJMS, Kesatuan Guru Melayu Singapura, di bawah kepimpinan Cik, uh, Cikgu Sidiq mengusulkan the new education system, NDS. Dalam bawah sistem tu tidak ada sekolah Cina, India atau Tenggara Melayu, tetapi hanya sekolah aliran Inggeris. Hmm. Tapi bahasa Melayu itu diajar eh, kepada semua, oleh kerana bahasa Melayu itu bahasa kebangsaan. Dan lepas tu bahasa ibunda lah. Hmm. Ha, oleh kerana oleh kerana KJM lihat bahawa apa ni masyarakat uh, apa ni uh, pendidikan adat Melayu tidak boleh bertahan dan tidak boleh menyiapkan anak-anak Melayu Islam untuk ekonomi moden yang berasaskan ilmu dan teknologi. Hmm. Dan, dan ini, ini tahun 70-an lah. Hmm. Eh? Jadi kita cantik kita beralih ke tahun 70-an. Hmm. Uh, yang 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 disifatkan sebagai tahun penuh keresahan dan persaingan lah. It's a years of deep anxiety and competition. Yeah. Jadi dari segi masyarakat Melayu lah, macam mana kita ketika itu mengimbangi lah kesetiaan kita kepada negara sekular. Dulu kita sudah mula membentuk identiti kita sendiri ya, eh, sebagai masyarakat Melayu Singapura dan dengan kebimbangan kehilangan budaya dan agama kita lah. Hmm. hmm. Okay. Di sini kita lihat peralihan daripada masa-masa di Malaysia ke negara baru Singapura. Eh. Mm. Kalau di Malaysia itu dia punya budaya politiknya MIB Melayu Islam Beraja. Tapi di Singapura ini, budaya politiknya ialah MSM (Meritocracy, Secularism dan Multiracialism). Mm. Kan berubah sekali, sangat ber, sangat berlainan sekali. Ha. Oleh kerana itu kita lihat uh, dia punya tension atau ketegangannya. Eh. Tapi alhamdulillah, uh, pemerintah PAP Akul bahawa ini adalah suatu pengalaman yang agak susah, sukar untuk Melayu Islam. Jadi oleh kerana itu ada jaminan-jaminan yang disiapkan atau diberi oleh pemerintahan uh, pemerintah DAP dalam konstitusi, heh, yeah. hak. Uh, a ah, istimewa Melayu Islam itu dipertahankan dipelihara ya yeah? dan kebebasan agama tu diberi kebebasan untuk mengamalkan budaya Melayu pun di diberi jadi kita boleh apa ni teruskanlah hmm. dengan apa ni pendidikan madrasah kita aktiviti di masjid untuk mengai, apa mengeluarkan fatwa untuk naik, naik haji puasa dan sebagainya zakat dan sebagainya jadi kebebasan agama itu di di apa ni dipelihara, dipertahankan. Jadi bermakna orang Melayu Islam rasa selesa lah. Okey, kita ada lagi pegangan boleh lagi mengamalkan bahasa, budaya dan agama kita. Jadi oleh kerana itu mereka selesa untuk terus bersama dengan Singapura. Dan saya ingat dalam buku saya saya catatkan Dr. Ahmad Mata, Menteri Hal Ehwal Uh, masyarakat Islam eh, pada di ucapan Kongres Mendaki 1982 mengisytiharkan orang Melayu Singapura ini ada satu aja orientasi. Inilah orientasi kepada negara Singapura. So kita dah macam dah settle lah dengan kita punya identiti kenegaraan kita dah. Hmm, baik. Dan hmm, tempoh ni jugalah tahun-tahun awal pembentukan MUIS lah. Eh. Ha. Sedang ramai pemimpin masyarakat ketika, ketika itu menyifatkan pembentukan MUIS ni sebagai satu pemerkasaan masyarakat lah. Kan? Uh, tapi ada juga kan? Uh, anggota masyarakat yang menganggap ni sebagai satu kawalan negara terhadap kehidupan beragama kita lah. Jadi bagaimana tu tahun-tahun uh, tersebut navigasi daripada MUIS, ha. daripada pemimpin masyarakat? Ha. Tepat sekali, tepat sekali. Dan saya dalam kajian saya untuk menulis buku ini. Uh, kalau cerita Muiz itu bermula tahun 1966 apabila Akta Amlah, yeah, eh, Administration Muslim Law Act diluluskan oleh Parlimen. Yang melakar Ak Akta Amlah itu ialah almarhum Profesor Dr. Uh, Ahmad Ibrahim eh, yeah, sebagai Attorney General kita yang pertama. Apabila dilakar dan dibentangkan, orang Melayu Islam sangat ber, sangat kritik. Ada yang apa ni mencemuh ya. Ini amla ni tidak Islamik. Hmm. Ha? Islam ini apa amla ni bertentangan bertentangan dengan Islam. Hmm. Amlah Amla. Ada juga yang menyatakan kita mahu undang-undang Islam yang tulen. You know, yang pure. <laughs> Jadi, Ahmad Ibrahim tu agak, apa yang saya baca, macam dia tersinggung lah dia agak marah juga dia bilang apa ni tak tak logik dia bilang awak kita semua dalam negara sekular nak undang-undang Islam yang apa yang tulen yang penuh yang suci yang suci ya mana boleh tak boleh dia dan dia merayu masyarakat Islam Singapura untuk memberi amla peluang untuk dilaksanakan dan untuk dijayakan itu 1969, 1966 dan muiz di, oleh kerana amlah dah amlah dah dia muiz ditubuhkan tahun 68 dan juga sama juga banyak kritikan oh ini nak apa campur tangan politik yang bukan Islam tu dalam muiz dan menteri Usmanok di parlimen apa ni mempertahankan dan dia memberi jaminan tidak ada tidak ada apa ni campur tangan politik dalam muiz dan ayah saya juga kasih saya ada arahan daripada Lee Kuan Yew. Tidak ada AP Melayu yang boleh memberi arahan kepada Muiz atau masuk campur tangan dalam hal ehwal Muiz. Kalau ada apa-apa pergi kepada menteri bertanggungjawab hal ehwal masyarakat Islam. Okey. Jadi kita lihat agak sukar eh penubuhan Muiz itu kontroversial. Tapi bapa saya kasih tahu saya satu kali. Satu one thing ya. Ini saya ini pengajaran yang saya apabila saya duduk di muis saya ini. Apa-apa yang masyarakat tak suka, not happy ke apa, dia tak apa jangan dan terganggu. Tindak balas awak ialah untuk bekerja keras dan menunjukkan bahawa ada manfaat. Dan awak apa ni muis berperanan untuk kebaikan masyarakat. So ya, yeah, yang uh, yang tindak balas yang terbaik ialah untuk membuktikan bahawa awak sokong kita ada banyak kebaikan dia. Dan Alhamdulillah itulah dia punya pendekatan ayah saya di Muiz dan juga pendekatan saya apabila saya menaraju Muiz. Show it by deeds. Hmm. Yeah. Since you're in this topic, just a little maybe uh, digress sikit daripada topik utama kita ha. tentang campur tangan tu ya sampai sekarang pun ada jugalah individu golongan-golongan yang berfikiran sedemikian sebagai seorang yang pernah menerajui muiz eh pengalaman uh, haji alami tentang perkara inilah ada kamu is bebas melakukan ha. apa yang baik untuk masyarakat apabila Dr. Yaakob Ibrahim ni saya ada dalam buku saya hmm. uh, mengundang saya menawar saya lah jadi President Ways. saya agak bimbang sekali oh saya takut saya tak ada jawapan selama 6 bulan saya tak ada jawapan kebimbangan saya ialah lah saya akan dipergunakan hmm. oleh pemerintah untuk membuat sesuatu yang menjejas apa ni saya punya conscience dan nak melanggar uh, hukum Islam itu saya punya apa ni kebimbangan kebimbangan eh. saya. Tapi alhamdulillah dalam 10 tahun saya jadi Presiden ways tidak ada satu masa apabila saya disuruh buat sesuatu yang melanggar hukum ataupun akidah ataupun aspek keislaman ya. Eh. Saya beri uh, contoh satu apabila mufti dan jawatan kuasa fatwa membuat perubahan kepada fatwa hotah HOTA ya. Eh? dan mengizinkan umat Islam untuk berdaftar dengan HOTA, saya so, happy lah, saya gembira. Eh? Ini kan wah wow, masyarakat Melayu Islam macam lebih align untuk kepada undang-undang uh, kebangsaan -undang kebanggaan nasional eh. Jadi saya so, jumpa kau Mr. Encik Kau Wan Itu dia Menteri Kesihatan. Dengan saya dengan saya semangat saya tanya dekat eh, tu, Minister, kita dah ubah ni." Dia tengok saya dia macam bimbang. Ibang, Aisha alami. Ah jangan paksa umat Islam untuk membuat sesuatu yang melanggar apa ni hukum uh, agama mereka ataupun mereka tak happy dengan ni. Saya pun terperanjat dia kalau saya ingat dia akan macam ni uh, sambut baik uh, macam celebrate ke apa. Tapi dia ingatkan saya, hmm. uh, adakah ini selaras dengan apa ni uh, uh, hukum Islam atau melanggar? Jadi itu menunjukkan bahawa sampai ke saat itu pemerintah juga sangat peka dengan uh, sentimen eh, dan semangat keislaman uh, masyarakat Melayu Islam. Hmm. Baik. Kembali kepada buku Haji Alam ini. Awak ya. juga ada sentuh bincangkan tentang pengecualian daripada NS ah, eh? ya. yang mencetus luka yang berpanjangan kesan berpanjangan. Jadi kalau untuk perbincangan kita ni bagaimana keputusan itulah mempengaruhi cara anak Melayu Islam kita melihat diri mereka sebagai warga Singapura ketika itu. Dan bagaimana kita mengatasi luka ni lah. Hmm, okay. Um, saya terlibat langsung dengan pengecualian ini. Saya lihat dengan mata saya sendiri kesan. Kesan terhadap ke atas um, belia Melayu Islam yang tidak dipanggil untuk perkhidmatan negara. Mereka tercicir di sekolah, tidak ada tidak di sekolah. Mereka tidak ada pekerjaan. Hmm. Jadi saya tanya kenapa? Oh, kerana uh, tak ada surat daripada you know, pengacualian. Jadi majikan tak mau Ambil. mengambil mereka. Alamak, saya bilang. Oleh kerana itu, banyak masalah. Banyak masalah dan dalam analisa saya masalah dadah pembinaan dadah Melayu Islam bermula dengan situ tahun mengapa? tahun tahun ah. mengapa pada analisa jalan begitu oleh kerana kalau kita lihat buat kajian eh uh, <coughs> daripada bidang sosial daripada bidang social behavior eh uh, kalau orang itu tidak ada harapan hmm. Eh, tak ada kerja, tak ada di sekolah, tak apa uh, terbiar dan dia lepak di di luar eh, eh di di jalanan sebagainya. Mereka akan lebih menjurus kepada kegiatan-kegiatan yang antisosial. Ya, eh, termasuk minum arak, makan dada, eh ataupun membuat perkara-perkara yang melanggar undang-undang. Jadi -undang. eh, dia saya lihat di situ. Jadi saya satu perkara yang sangat apa ni menjejas emosi saya sangat mendalam sekali. Ya. Eh? Oleh, tapi kita lihat untuk dari segi uh, human right dan juga dari segi hak-hak kerakyatan. Oleh kerana sebagai rakyat right Singapura kita semua sama kan? Kita mempunyai hak yang sama. Jadi kenapa ada yang tidak ada hak yang sama? Iaitu apabila saya di universiti. Eh, di universiti aktif sebagai student aktivis eh, tahun 70-an. Kita mengambil isu ini sebagai satu isu yang kita ingin huraikan. Jadi hmm. kita minta lah, eh, oh, tolonglah ambil lah budak-budak Melayu -budak -budak ini. Jadi, tapi lama kelamaan eh, yes, diubah uh, dengan perlahan diambil belia Melayu masuk NS. Lepas tu ditambahkan ni, jadi pada hari ni semua dah biasa lah. Eh, NS tu dah sebagai suatu kewajipan untuk belia 18 tahun. Hmm. Uh, ya, usia 18 tahun ni. Eh. Uh, jadi um, jadi saya gembira lah dengan perubahan ni. Tapi pada tahun-tahun 60-an, 70-an ya, eh, even sampai 80-an juga kita lihat uh, kesan uh, dasar tidak mengambil anak, anak Melayu ke NS tu. Hmm. Mungkin Hajarul boleh cerita sikit lebih lanjut tentang perjuangan you ketika itu dalam hal ini. Apakah yang you dan rakan lakukanlah lakukan hmm. lah untuk hmm. mungkin um, berubah fikiran pemerintah, menerima oh, kehujah yang yeah. sepatutnya. Sudah bermula awal tahun 70-an apabila di di universiti. Eh, hmm. Itu masa saya uh, 18, 19 tahun dah. Kita buat petition. Hmm. Mana tanda tangan eh? mahasiswa-mahasiswa uh, semua -mahasiswa, baik so, ramai, ramai yang tanda tangan. Lepas tu petisyen tu kita hantar ke Menteri Pertahanan Dr. Goh Kingsby. Hmm. Yes, uh, daripada Persatuan Mahasiswa Islam Universiti Singapura. Malam tu saya kena saya kena pang, saya kena tarik dekat-dekat uh, tengah tengah malam. Hmm. Dia ambil saya dari rumah di Jalan Yunos Tiga orang dalam kereta bawa saya di Teluk Kurau, kawasan Teluk Kurau, di soalan-soalan, macam yang interogasi dia Serap, apabila saya di luar, rumah bilik saya tu dibongkar. Hmm. Oleh kerana tahun 70 tahun itu, komunis masih lagi aktif di Singapura. Jadi dia takut, bimbang bahawa uh, persatuan masa Islam tu dipergunakan oleh pihak komunis. Tapi tak ada apa-apalah. Tak ada tak ada kesan, tak ada evidence. Ya. Lepas tu kita ke uh, sebagai uh, pemimpin pelajar menghadiri mesyuarat di Bogor Indonesia Pemiat Persatuan Mahasiswa Islam Asia Tenggara. Jadi pada mesyuarat itu delegasi dari Singapura meng mengusulkan satu resolusi <laughs> ya untuk meng apa menggalakkan pemerintah Singapura untuk tidak mengecualikan hmm beliau Melayu daripada ANS kita balik sampai Singapura di diberi amaran jangan jangan apa kelilingkan apa tu dia punya resolusi ni. kita langgam kita buat kopi kita hantar kepada semua badan-badan Islam lepas tu saya dipanggil dan kawan-kawan ke Orchard Police Station ya eh, mungkin nak dituduhlah di charge ya eh. uh, circulation undesirable material satu pagi sampai petang di interview Lepas tu kita di dibebaskan. Okey, jadi itulah usaha-usaha awal. Hmm. Tapi selepas itu kita lihat ada statement-statement yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin utama kita di parlimen, di forum-forum dan itu masa kita di AMP kan jadi kita tidak mengambil ringan lah statement-statement uh, hmm, oleh kerana itu menjejaskan kedudukan Melayu Islam di Singapura ni. Jadi kita selalu kalau ada, kita berbincang. Misalnya kita mengundang Menteri Kanan Lee Kuan Yew untuk satu dialog tahun 2000 di Parlimen. Oleh kerana apa yang dinyatakan oleh Encik Lee mengenai realm Melayu di, di belakang machine gun. Ini satu karya yang agak susah dia bilang. Tricky business kalau uh, soldadu Melayu itu mempunyai uh, hubungan keluarga di Malaysia hmm. dan juga kalau dia beragama Islam. Oh, kita pun tak boleh macam itu kan. Kita pun minta dia dialog lah. Jadi kita berdialog dengan dia. Jadi saya kan ada usaha-usaha. Yeah, -usaha. eh, setiap kali saya tahu di forum-forum dan di uh, perjumpaan ataupun di mesyuarat-mesyuarat, eh, perkara ini selalu dibangkitkan. Jadi saya saya kira mes, uh, pemerintah peka dengan impian atau kemahuan masyarakat melayu Islam dan saya kira ada perubahan-perubahannya. Sudah ada uh, apa ni askar-askar yang ber berpangkat tinggi, ada juga yang menjadi fighter pilot yeah. di apa di Angkatan Udara. Eh. Uh, jadi sudah kita dapat lihat semua. Pembaikan, perubahan-perubahan ini. Jadi inilah satu usaha yang berterusan. Tapi belum habis lagi lah. <laughs>